Ku berjalan tanpa arah, langit hitam tanpa suara, ribut dalam dada tak reda, hilang makna bahagia. Aku nampak kau dalam sepi, mata kau simpan api. Aku hulur tangan perlahan, bukan simpati tapi harapan. Dua jiwa tak sempurna, namun belajar arti cinta. Kau sinar dalam gelapku, hapus luka masa lalu. Kini kita saling percaya, menjadi cahaya bersama. Kau ajar aku arti reda bila dunia mula buta. Kau bisik jangan takut jatuh, kerana jatuh pun ajar untuk tumbuh. Aku tak pernah janji syurga, cuma mau jadi bau kau sandar. Di setiap penon antanya aku tetap ada, walau tak sempurna. Dulu aku gelap, kau nyalakan lilin. Kini malam pun terasa angin, membawa tenang ke jantungku. Kerana kau sinar yang aku tunggu. Yeah, dulu hidup kabur hilang nada, sekadar bayang tanpa makna. Sampai satu senyuman jatuh ke dada, kau ubah arah, kau ubah segalanya. Kita bukan kisah dongeng, tapi nyata yang menenangkan. Tak perlu syurga, tak perlu janji, cukup kau di sini aku mengerti. Kau sinar dalam gelapku, yang buat aku tahu cinta tak perlu sempurna. Sejujur itu sudah indah. Terakhir dalam jatuh aku kenal aku. Tiada liena dalam diam, aku temui kamu. Kini dua jiwa berlari seirama di bawah langit yang sama. Dalam rangkap pertama ini menzahirkan tema keterasingan, kekosongan jiwa dan krisis makna hidup. Penggunaan imej alam seperti langit hitam dan ribut berkesan untuk menggambarkan tanda emosi dalaman. Liriknya ringkas namun padat dengan makna psikologi. Rangkap yang ini pula membawa tema empati, solidariti dan kebangkitan. Jika rangkap sebelumnya syarat dengan kegelapan dan kehilangan makna, rangkap ini berfungsi sebagai titik cahaya kehadiran manusia yang melihat, memahami dan menawarkan harapan tanpa menghakimi. Rangkap ini merumuskan mesej utama lirik secara matang dan realistik. Cinta lahir daripada penerimaan dan pembelajaran, bukan daripada kesempurnaan. Ia melengkapkan rangkap-rangkap sebelumnya, daripada kegelapan jiwa kepada huluran harapan. Dan akhirnya kepada penyatuan dua insan yang sama-sama rapuh tetapi bersedia membina makna bersama. Assalamualaikum, saya dan Syarikat Bianwi C23A11. Untuk kepasan lirik ini, ia menggambarkan kehadiran seseorang yang membawa harapan dan pemulihan dalam hidup penutur. Contohnya frasa sinar dalam gelapku yang melambangkan peranan sebagai sumber kekuatan ketika berada dalam kesukaran. Serta manakala frasa hapus luka masa lalu menunjukkan ia proses penyembuhan emosi
Di mana seterusnya baris kini saling percaya, ia menjadi cahaya bersama. Di mana ia menegaskan hubungan yang dibina atas kepercayaan dan kebersamaan. Kedua-duanya berkembang dan kita tengok dia memberikan makna antara satu sama lain. Baiklah, lirik ini pula menonjolkan nilai ketenangan jiwa dan ketabahan, di mana lirik Kau Ajar Aku Reti Reda ia membawa masuk kepada penerimaan terhadap takdir dan ujian di dalam hidup ini. Dan lirik Bila Dunia Mula Buta ia melambangkan saat kehilangan dan harapan. Namun kehadiran insan tersebut telah memberikan satu kata bimbingan melalui kata-kata penuh makna. Jadi oleh itu ungkapan lirik seterusnya, jangan takut jatuh, kerana jatuh pun ajar untuk di mana tumbuh. Ia menegaskan bahawa kegagalan bukanlah perakhiran, sebaliknya satu proses pembelajaran dan kematangan diri. Itu untuk lirik ini. Baiklah, lirik seterusnya, cerminkan keikhlasan dan kasih yang realistik. Ungkapan seperti tak pernah janji syurga menunjukkan kejujuran, tiada janji berlebihan atau palsu. Sebaliknya, mahu jadi bahu kau sandar pula melambangkan sokongan emosi yang setia dalam menghadapi keletihan dan kekeliruan hidup. Di mana lirik baris Aku Tetap Ada walau tak sempurna, ia menegaskan komitmen untuk sentiasa hadir dan menemani meskipun dengan kekurangan diri, menjadikan cinta itu tulus dan membumi. Itu antara lirik inilah yang lirik tersebut membawa maksud bahawa si penulis pernah melalui fasa kehidupan yang penuh dengan kegelapan dan kehancuran. Namun, kehadiran seseorang telah menjadi cahaya yang menerangi jalan hidupnya. Kehadiran tersebut telah mengubah suasana yang sebelum ini penuh dengan keseraman dan penuh dengan tekanan menjadi lebih tenang dan menenangkan jiwa si penulis. Perasaan damai itu telah meresap jauh ke dalam lubuk hati si penulis. Ianya memberikan ketenteraman dan kelegaan emosi. Pada akhirnya, penulis menyedari bahawa insan yang bernama Alia Dalina ini adalah sinar harapan yang telah lama dinantikan. Ianya memberi makna serta kekuatan dalam hidupnya. Seterusnya, pada rangkap ini, lirik ini menggambarkan kehidupan si penulis yang suatu ketika dahulu hidupnya terasa kabur, kosong dan seolah-olah tidak mempunyai apa-apa arah atau tujuan. Dia merasakan dirinya sekadar menjalani hari tanpa makna yang jelas. Namun, kehadiran seseorang yang membawa satu sahaja senyuman sederhana telah memberikan kesan yang mendalam dan mengubah perasaannya. Kewujudan insan tersebut telah menjadi titik perubahan kepada arah hidup si penulis. Selain itu, hubungan yang terjalin bukanlah sekadar sebuah kisah dongeng yang sempurna, tetapi ianya adalah realiti yang tulus dan menenangkan jiwa si penulis. Penulis juga tidak mengharapkan apa-apa janji besar sekalipun ataupun ganjaran yang berlebihan. Sebaliknya, kehadiran insan tersebut sudah mencukupi untuk membuatkan dirinya memahami arti ketenangan dan rasa cukup dalam hidup. Okey, untuk part final chorus yang berbunyi kau sinar dalam gelapku yang buat aku tahu cinta tak perlu sempurna asal jujur itu semuanya akan indah. Okey, dalam rangkap final chorus ni nilai estetika lirik dapat ditonjolkan dari simbol cahaya dan kegelapan yang melambangkan proses penyembuhan emosi, di mana cinta tidak digambarkan sebagai sesuatu yang sempurna tapi cukup dengan kejujuran dan saling percaya, sekaligus memperlihatkan keindahan yang lahir daripada penerimaan terhadap kelemahan diri dan juga pasangan. Seterusnya, untuk rangkap yang terakhir, iaitu Syakir Dalam Jatuh, Aku Kenal Aku. Alia Delina dalam diam, aku temui kamu. Kini dua jiwa berlari seirama,
di bawah langit yang sama. Menunjukkan bahawa nilai estetika melalui keintiman naratif apabila identiti watak ni didedahkan secara peribadi, menggambarkan pertemuan dua jiwa yang pernah rapuh namun akhirnya bergerak seirama di bawah langit yang sama, sebagai simbol kesatuan, ketenangan dan juga kematangan emosi dalam sebuah hubungan.